Rakan Muda Present kembali bersama dengan saya Zura untuk minggu ini specialnya kita dalam segmen Akar Muda. Aa, kita akan bercakap mengenai projek Riben Kuning yang mana hari ini bersama dengan Zura yang akan berkongsikan secara detail mengenai projek ini iaitu Muhammad Akmal bin Mat Ruslan aa, yang merupakan penolong pengarah bahagian pembangunan Belia JBSN. Seperti yang kita tahu before this, projek Riben Kuning dirasmikan tahun 2018 dan dilaksanakan tahun 2019. Dan rata-rata orang tahulah projek ni kepada banduan yang ini merupakan kira peluang kedua lah buat mereka okey kita akan minta uh, Cik Akmal kongsikan secara detailnya sekejap aja lagi Trust kekal di kita 107.9 Lebih real Lebih fresh Dengan segmen baharu Buka cerita. Pop culture. My Corner. Bersama tetamu menarik setiap minggu. Hanya di kita

masih lagi di sini bersama dengan saya Zura dan uh, bertemankan Cik Mama Akmal yang merupakan penolong pengarah bahagian pembangunan Belia JBSN. Kita bercakap mengenai projek Tibet Kuning lah. Eh, projek Riben Kuning saya pun dah tersasul ni. Uh, sebab tadi ada, ada juga uh, kita dapat tahu yang tahun 2023 uh, mereka juga dapat join latihan kemahiran Tibet kan. Uh, mungkin ada perbezaan tahun ni? Ya, yeah, baiklah. Uh, pertama sekali Assalamualaikum dan selamat pagi kepada kita. Dan juga pendengar-pendengar di Rakita sebelum tu saya ucapkan terima kasih kepada Zora dan juga Rakita kerana sudi untuk menjemput saya mewakili JBSN jabatan mm -hmm. saya lah tu mm -hmm. untuk saya berkongsi berkaitan dengan projek Riben Kuning ni. So apa itu projek Riben Kuning? Mungkin ramai-ramai yang tertanya-tanya. Ha, kan? Projek Riben Kuning ini adalah satu inisiatif daripada Kementerian Belia dan Sukan mm -hmm. melalui jabatan Belusukan Negara JBSN yang mana kita bekerjasama dengan Jabatan Penjara Malaysia. Yang mana kita matlamatnya adalah untuk kita membantu uh, banduan seperti mm -hmm. Zora sebut tadi. Cuma dalam sesi temuuan ni saya bahasakan banduan tu sebagai prospek. Okay. Ah cantik lagi nama dia sebab uh -huh. kita bila kita sebut banduan ni Zora. Mm -hmm. Orang akan berfikiran negatif. Betul. Bila kalau kata banduan duduk sebelah kita, banduan lah, banduan lah, hmm, kita betul. risau kan. Orang akan berfikiran so, negatif. So, bila betul. kita sebut prospek ni, dia mempositif lagilah. Hmm. So, kita nak beri peluang kedua kepada prospek belia dan juga penghuni sekolah ni supaya mereka mendapat uh, kehidupan yang lebih baik selepas mereka keluar daripada tahanan. And then kita cuba nak bina perspektif positif dalam kalangan masyarakat terhadap golongan uh, prospek belia dan juga penghuni sekolah harian mm. ini. So itulah uh, projek reben kuning dan projek reben kuning ni dia telah dilancarkan pada tahun 2018. So far daripada 2019 hingga kini kita telah bantu lebih kurang 1033 orang prospek belia dan juga penghuni sekolah Henry Gani mm -hmm. dan mungkin yang tertanya-tanya kenapa reben kuning betul bukan reben purple ke ha, reben pink ke kan sebab kalau kita tahu yang pink tu cancel ya yeah, betul ha ni kenapa kuning pula tu so saya explain sikit kenapa reben kuning so kita start dengan perkataan reben Riben ni kalau kita perasan dia uh, sebagai simbolik, sebagai menghargai lah. Mm. Kalau ada sijil ada riben kalau uh, ada hadiah ada riben So kita sebenarnya di, di peringkat kerajaan, kita sebenarnya menghargai golongan-golongan prospek belia dan juga penghuni sekolah Hanegani sebab mereka ini adalah golongan yang penting, mm -hmm. golongan belia yang penting yang satu hari nanti mereka akan menjadi uh, penerus kepada masa depan negara. Kuning. Kenapa kuning? Uh -huh. Kuning ni kita kaitkan dengan cahaya. Okay. Kita melihat mereka ini mempunyai masa depan yang cerah pada masa hadapan. Kita tak nak matikan potensi mereka. Kita tak nak matikan bakat mereka. Mm -hmm. Dan nanti saya akan ceritakan uh, success story yang mana ada pen, uh, peserta kita daripada Hanegani mendapat pingat emas dalam Sukma. Wow. So cerita yang agak menarik untuk saya kongsikan. Baik. Cuma saya hold dulu Alright. untuk kita serahkan balik kepada Zora. Baik, kita akan bercakap lagi mengenai projek Rebank Kuning sekejap saja lagi. Terus kekal di ura kita. Lebih real Lebih fresh Dengan segmen baharu Next up Buka cerita Pak Masukkan corner. Bersama tetamu menarik setiap minggu. Hanya di Rakita 107.9. Masih lagi di sini bersama dengan saya Zura dan juga Encik Muhammad Akmal bin Mat Ruslan yang merupakan penolong pengarah bahagian pembangunan Belia GPSN bercakap mengenai projek Riben Kuning ni. Sedikit sebanyak Cik Akmal dah kongsikan dengan kita tadi yang mana mungkin kita juga nak tahulah kaedah pelaksanaan untuk projek Riben Kuning untuk tahun 2024. Baiklah, terima kasih Zora. So, uh, saya ceritakan sedikit berkaitan dengan apa objektif yang kita nak, nak capai dalam mm -hmm. projek Rebeng Kuning ni. First sekali, kita nak beri peluang kedua seperti mana yang saya sebut tadi kepada peserta-peserta ini uh, dengan mana kita membantu uh, mereka daripada sudut kita memberikan kursus latihan pembangunan kemahiran mm -hmm. yang mana kursus-kursus ni kita select, kursus-kursus uh, yang mempunyai peluang pekerjaan dan juga peluang uh, keusahawanan. Mm -hmm. Jadi kalau kita tengok baru-baru uh, ni uh, Di penjara wanita kajang Kita laksanakan kursus KD Golf dan juga kursus Urutan terapi untuk Sukan golf. Mm -hmm. Ada majikan yang datang Bagi top dan bersedia untuk Mengambil mereka sebagai pekerja wow. uh, Jadi itu Antara kita punya objektif lah So dekat uh, penjara Wanita kajang selesai dan, dan Masih lagi berlangsung di negeri-negeri lain mm -hmm. Kemudian kita juga dalam program Projek ribbon kuning ni kita sasarkan supaya mereka ini dapat memperkukuh jati diri mereka sebagai belia Malaysia. Uh -huh. Yang mana uh, mereka ini mempunyai peranan yang penting dalam dalam menyumbang kepada masyarakat dan negara pada satu hari nanti. Uh, sebagai contoh saya baru-baru ni kita ada sharing uh, dengan peserta-peserta uh, di penjara wanita Kajang dan juga penghuni sekolah yang ini. bila saya cerita peranan belia uh, mereka ni uh, dalam negara kita mereka terkejut dan mereka baru perasan bahawa mereka ni ada peranan, mereka ini adalah satu golongan yang sangat-sangat penting yang mana mereka ini perlu gilap. Dia punya potensi dan juga bakat mereka untuk mereka serlahkan dan sumbangkan balik kepada keluarga mereka, masyarakat dan juga negara. So tu yang kedua, yang ketiga, yang paling penting sekali Zora, kita harapkan dengan projek Riben Kuning ini kita akan tukar persepsi masyarakat supaya masyarakat boleh menerima Prospek-prospek uh, belia ini mm -hmm. dan juga penghuni sekolah Henry Gani ini, kerana apa tak semua yang jahat. Betul. Sebagai contoh, saya nak konsegen uh, ada seorang peserta yang kita interview. Mm -hmm. mm, dia ni orang kampung. Dia naik motosikal, kemudian kantoi dengan polis. Ah. Rupa-rupanya dia bawa motosikal curi. Okey. Motosikal curi itu sebenarnya senior dia, kawan dia yang suruh bawa. Baik. Dan, dan dia dan dia ditangkap. Kemudian kalau ikutkan kes dia tu dia boleh selamat daripada dijatuhkan hukuman tetapi dia perlukan peguam. Mm -hmm. dia dengan tak lah. ya dia tak mampu. Betul. Bila tak mampu dia tak tak dapat fight dekat mahkamah mm -hmm. dan akhirnya dia ke dalam. Kira kambing hitam lah ni. Ya betul. Okey. lah kiranya ya. Seriusialah takkan kita nak matikan potensi dia, betul. takkan kita nak matikan harapan dia. Mm -hmm. Jadi dengan dengan projek Reben Kuning ni kita cuba bantu dia. Baru ni dekat penjara wanita Kajang ada seorang uh, wanita belia dia uh, di, disabitkan dengan uh, hukuman scammer. Rupa-rupanya yang scammer tu adalah suami dia. Oh. Suami dia menggunakan nama dia untuk scam orang lain dan tak boleh nak buat apa, -apa mengikut undang-undang sebab nama dia tertera. Hmm. Nak tak nak dia lah kena ke depan. Dia kena terpaksa. Jadi, uh, projek Rebeng Kuning ini sebagai salah satu inisiatif yang mana kita cuba hulurkan tangan untuk membantu belia-belia yang sebenarnya bukanlah jahat pun, kan? Tetapi mereka ini perlu dibantu untuk mereka meneruskan kehidupan mereka. Baik, baik. So, uh, berkaitan dengan uh, kaedah pelaksanaan tadi, mm, mm, mm. kan? So, siapakah kumpulan sasaran untuk projek Rebeng Kuning ini? Ia adalah kumpulan sasaran kita kepada penghuni sekolah yang ini yang berumur 15 hingga 21 dan juga prospek-prospek belia prospek-prospek belia ini yang mereka berada di penjara-penjara dan juga pusat koreksional mm -hmm. yang berumur 15 hingga 40 tahun. Dan untuk tahun ini kita fokuskan kepada seperti mana yang saya sebut tadi kita fokuskan kepada kursus kemahiran mm -hmm. yang ada uh, peluang pekerjaan dan juga keusahawanan. Kemudian kita bagi sikit semangat motivasi kepada mereka mm -hmm. supaya mereka sedar mereka ni ada peranan dan mereka perlu bangkit daripada zaman kegelapan mereka. Dan untuk tahun ini kita ada 22 kursus latihan kemahiran okay. Special untuk adik-adik uh, atau juga belia-belia reben kuning ini Yang mana uh, kita laksanakan di 13 negeri dan juga 2 wilayah persetuan Persetuan Kuala Lumpur dan juga pers wilayah persetuan Labuan okay. Yang mana 22 kursus tersebut Antara kursus-kursus tersebut adalah terapi urutan sukan golf uh -huh. Asas operasi KD uh, Perekaan gaya rambut dan juga percetakan digital So ada banyak kursus. So saya cerita yang tu saja. Yeah. Yang kita harap kursus-kursus ini -kursus dapat menguatkan mereka, membantu mereka untuk mereka survive pada masa akan datang. Kalau ikutkan pemilihan prospek ni untuk join kursus ataupun program ni bagaimana dibuat? Okey, pemilihan ini akan dibuatkan oleh di peringkat pihak jabatan penjara sendirilah uh -huh. mereka melihat kepada prestasi akhlak mereka. Okay. Mereka ni dinilai ya dekat uh -huh. dalam penjara dan juga sekolah rendah ini dan kebanyakan mereka ini adalah uh, mereka yang dalam kalangan akan dibebaskan lebih kurang dalam setahun atau dua tahun. Uh -huh. Maksudnya mereka ada tempoh yang singkat. Uh, sebelum mereka keluar dan mereka kita berikan kursus kepada mereka. Oh, right. Yang pentingnya so, mereka ini ada performa yang baik lah ha. Kalau pergi di Henry Gening kita ada, kita boleh tengok uh, pengundi sekolah Henry Gening dia ada pakaian-pakaian dia. Uh, uh. Kalau warna putih ada maksud dia. Uh, ya yeah, betul. So yang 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 selalunya yang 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 akan keluar ni selalunya pengawas yang ada uh, akhlak yang baik. Uh, uh, uh. So mereka ni akan dipilih sebagai peserta projek Rebun ni. Baik. Kuning. Alright. Baik, kita dah dapat tahu dah uh, antara program uh, dalam projek Rebun Kemudian ni sekejap lagi kita nak kongsikan jugalah antara kisah kejayaan daripada mereka-mereka yang pernah terlibat dalam projek Ribbon Kuning ni. Terus kekal di kita, 107.9. Lebih real. Lebih fresh. Dengan segmen baharu. Next up. Buka cerita. Pop culture. My Sukan Corner. Bersama tetamu menarik setiap minggu. Hanya di Rakita. 0.07.9 Alright guys, kembali bersama dengan saya Zora dan juga Encik Muhammad Akmal yang merupakan penolong pengarah bahagian pembangunan belia JPSN bersakak mengenai projek riben kuning. Uh, kita tahu ramai di antara mereka-mereka yang terlibat dulu dah pun nampak kejayaan mereka. Encik Akmal, mungkin boleh kongsikan sedikit dengan kita? Okey, baiklah. Uh, sebenarnya peserta-peserta projek Rebeng Kuning ni Ada yang hebat Bahkan hmm. lebih hebat daripada kita yang biasa ni ah, uh, Sebagai contoh Sebagai contoh ya. Daripada tahun 2019 uh, Lebih kurang 147 orang Yang mereka ini kita bantu Kita berikan kursus latihan kemahiran Dan mereka mendapat tawaran pekerjaan lah Daripada syarikat MKRS MRCB dan juga Westport hmm. So ini antara syarikat-syarikat yang besar lah Dalam bidang pembinaan dan logistik Tawarkan kerjaan kepada mereka ni. Kemudian kita ada juga peserta-peserta uh, yang join uh, program uh, kursus kesahuanan atas talian dan di kalangan mereka ada yang telah menjadi usahawan kecil-kecilan mm. di kampung okay. uh, di tempat mereka hidup sebagainya. Dan yang ketiga uh, daripada program latihan sukan projek Rebeng Kuning 2019 dalam sukan tinju, muay thai dan juga agak berat, peserta-peserta uh, ni telah merangkul Uh, 21 emas, 12 perak mm -hmm. dan 15 gangsa di 9 kejohanan yang merupakan kejohanan terbuka uh, peringkat negeri dan juga kebangsaan. Wow. Salah seorang dia adalah uh, prem pada tahun 2018 mm -hmm. dia telah 2018 ke 2019 dia telah memenangi pingat emas dalam Sukma mm -hmm. pada ketika itu. Jadi uh, kalau kalau kita pergi dekat tournament-tournament tinju ke muay thai kan kalau budak-budak daripada Henry Geni ni memang antara yang digeruni lah oleh peserta-peserta mm, mm, mm. negeri lain kan? Orang orang lain tahu ke mereka daripada uh, Henry Geni ke mereka merupakan prospek ke? Uh, biasanya secara official tak tahulah uh, tetapi okay, dari unofficial belakang-belakang uh, sembah, kan? uh, ada ada yang tahu ada juga. Yang tahu. Tapi dia orang respect dengan uh, dengan pengisukan ini sebab mm. dia orang punya spirit dan juga Betul. jiwa apa jiwa hati kering dia tu uh -huh. memang sangat perform dalam di atas gang mm -hmm. So, itu antara yang kita boleh puji. Dan uh, daripada ramai-ramai peserta, lebih kurang daripada 1033 tadi, adalah seorang, kalau uh, ramai pendengar-pendengar yang mungkin boleh yang kenal dekat uh, media sosial, Izat Daniel. Uh -huh. So, Izat Daniel ni antara kita punya alumni projek Reben Kuning lah, mm -hmm. yang mana sekarang ni dia telah pun uh, menjadi, tak silap, jadi influencer mm -hmm. dan dia telah berjaya menghasilkan satu buku yang bertajuk Peluang Kedua. Ya, um. saya hanya nampak saja tapi tak sempat nak baca. <laughs> ya, bukan peluang kedua Nabila Gazet bukan bukan bukan, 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 bukan <laughs> yang tu. So peluang kedua menceritakan pengalaman dia di sekolahnya ni mm -hmm. dan di situ juga dia ada ceritalah pengalaman dia dalam projek reben kuning. Mm -hmm. So uh, ini antara Role model lah yang kita boleh jadikan dan sekarang ni dia sedang aktif dalam menyampaikan ceramah motivasi mm -hmm. kepada belia-belia kita pada hari ini. So Might itulah right. antara success story yang kita boleh share daripada projek Rebin Kuning ini. Alright. Nampak itu antara contoh lah kan apabila kita betul-betul fokus dengan sesuatu benda dan mendapat orang kata tunjuk ajar dan keprihatinan daripada pihak-pihak yang tertentu ni kita insyaAllah boleh berjaya kan. Cuma nak kena kata mencari orang yang betul je lah. Baik, kita akan bercakap lagi mengenai projek riben Kuning ini. Terus kekal di Kita 107.9. Lebih real Lebih fresh Dengan segmen baharu Next up. Buku cerita. Pop culture. My suka corner. Bersama tetamu menarik setiap minggu. Hanya dira kita 107.9. Terima kasih kerana masih lagi setia dengarkan Zura dan juga Encik Akmal untuk hari ini dalam segmen Akar Muda kita bercakap mengenai projek Riben Kuning yang mana kita tahu banyak sebenarnya cabaran-cabaran yang dihadapi oleh uh, JBSN juga dan mungkin ada di antara cerita yang tak disampaikan lagi lagi-lagi uh, dalam melaksanakan projek Rebeng Kuning ni. Okey, baiklah Zora. So, apakah cabaran yang diterima oleh kita, JBSN dan juga mungkin daripada peserta sendirilah mm -hmm. untuk mereka melalui projek Rebeng Kuning ni? first kali saya ceritakan daripada peserta uh, kalau kita tengok peserta-peserta ni bila kita bagi ruang dia untuk dalam uh, mendapat peluang pekerjaan dalam uh, waktu dia bekerja ataupun zaman bekerja dia mm -hmm. uh, dia mendapat tekanan daripada orang sekeliling jelah mm -hmm. kan bila orang dapat tahu dia ni prospek mm -hmm. uh, dan juga ada majikan yang ada uh, persepsi negatif kepada dia jadi dia sukar untuk uh, meneruskan kerjaya dia Uh, dalam uh, Bidang yang kita Tawarkan lah mm -hmm. Dan menyebabkan Dia terhenti Di separuh jalan oh. uh, Dia terpaksa quit And then dia balik kampung Dan cari kerja lain Sebab mm -hmm. uh, Dia tak mampu Nak hadapi tekanan tersebut Nak saya kongsikan juga Baru-baru uh, ni Saya pergi ke Sekolah Henegani ada seorang uh, pengundi sekolah Henegani ni dapat 8A SPM Wow. 8A Wah wow, kan kita pun SPM yeah, gitu kita sikit be, uh -huh. je uh -huh. A kan? Dia kat sana dapat 8A Ya, dapat 8A So sangat uh, menakjubkan lah dia punya <laughs> keputusan tu So dia dapat tawaran uh, sambung belajar di IPTA Kemudian dia dapat sambung belajar Kemudian dia dapat satu tekanan daripada Pensyarah dan juga rakan-rakan dia Sebab uh -huh. apa? Kalau ikutkan Kita uh, Asal dia ataupun dia punya kisah dia di Henry Gennie tu memang kita rahsiakan lah. Mm. Memang siapa pun tak tahu. Tetapi ada seorang pensyarah dia ni dapat maklumat dari mungkin daripada KDN ke dari mm -hmm. kementerian mm -hmm. dalam negeri ke atau sebagainya. Ada orang dalam ke. Dapat tahu bahawa uh, penghuni sekolah Henry Gini ini ni uh, yang menyambung belajar di universiti tersebut adalah penghuni sekolah Henry mm -hmm. Jadi... Uh, persyarat tersebut beri tekanan lah kepada dia. Macam uh, beri persepsi, persepsi yang negatif dan rakan-rakan pun ada yang start memulaukan dia hmm, dan sebagainya. Hmm, hmm, hmm. Dan dia tertekan dan dia jumpa dengan ataupun dia call uh, cikgu dia di sekolah ni dan juga mak ayah dia, dia nak berhenti daripada uh, pengajian dia. Sayangnya. Betul. Untuk so, berapa tahun dia dah belajar? Uh, dia baru je masuk. Oh baru masuk. Uh, tapi dapat tekanan. Uh, so sekarang ini... Uh, Henry, pihak Henry Geni dan juga uh, cikgu dan juga mak ayah dia cubalah untuk bagi semangat kepada dia untuk mm -hmm. teruskan pengajian mungkin tukar ke universiti lain mm -hmm. ke atau sebagainya dan sebenarnya Zora kita tak nak benda ni berlaku sebab kita risau bila kita buat tekanan yang macam tu kita risau mereka ni akan kembali ke jenayah mereka yeah, semula jalan lama dia jalan lama mereka dan ni boleh menyumbangkan kembali peningkatan statistik jenayah betul, negara betul-betul ha, jadi kita tak nak benda-benda ni berlaku and then um Perspektif negatif masyarakat ni sangat-sangat tebal lah. Hmm. Kalau macam kita sendiri pun, bila kita duduk sebelah banduan pun kita ada rasa macam ish tak Takut. selesa lah. Stigma Takut. Stigma masyarakat lah. ni bila duduk sebelah banduan je dah risau dah. Kononnya yeah. macam dia lah nanti akan terjadi teranai ke apa ke kan. Betul, betul. Jadi nak kata kat situ adalah kita risau orang kita kena bunuh ke apa ke ha. kan. Uh -huh. Tapi overthinking sangat. Overthinking. Yeah. Tapi sebenarnya mereka ni macam saya sebut tadi, mereka hmm. ni ada dalam kalangan yang baik, ada yang tersalah langkah kan. Jadi uh, cabaran kita adalah untuk bina persepsi positif kepada masyarakat. Mungkin perlu ada usaha yang lebih jitu lagi lah mm -hmm. supaya masyarakat tahu bahawa tak semua bekas prospek, bekas penguni sekolah heni geni ini mereka uh, mereka ini jahat mm -hmm. dan juga saya teringat kata-kata seorang uh, guru sekolah heni ini jangan uh, biar kita jadi bekas orang jahat, jangan kita jadi bekas orang baik. Ah, ah, wah maksud... mendalam ya eh, kata-kata tu. Ya yeah, betul. betul. Uh -huh. So mungkin kita dulu baik tapi tiba-tiba jadi jahat. Betul -tiba Dorang je tak nak tu kita nak tahu pengakhiran je. Ya, yeah, yang penting pengakhiran kita kan. Jadi budak-budak uh, ni mungkin mereka jahat tapi mereka akan teruskan perjuangan mereka untuk menjadi orang yang baik. Uh -huh. Satu lagi saya nak saya nak kongsikan dengan Zora dan juga pendengar-pendengar uh -huh. semua ada seorang uh, anak yatim ni. Seorang okay. anak yatim uh, dia keluar daripada JKM. Kemudian dia bekerja, dia dah bekerja dah. Kemudian dia dibuang kerja dia dibuang kerja dan satu hari tu dia kena halau dia bila dah buang kerja tak ada pendapatan dan sebagainya kan kena halau daripada rumah kemudian dia pun pergilah ke surau mm -hmm. pergi ke surau dia jumpa rantai emas okey dia pun ambil lah rantai emas tersebut mm -hmm. kan nak nak survive nak nak beli makanan nak nak apa nak bayar rumah sewa sebagainya kemudian uh, pihak surau mungkin tak tahulah dia ni siapa kemudian buat rapor, laporan sebagainya akhirnya tertangkap okay. tertangkap selamatnya uh, budak ni adalah sebab ada peguam yang fight untuk dia mm -hmm. dan dia selamat daripada di di dihukum di, di bawah indegni ataupun di bawah penjara mm -hmm. jadi dia dihukum di bawah akta kanak-kanak yang mana dia diminta untuk ada di dia, dia dikenakan pemantauan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat. Maksudnya setiap minggu dia kena buat dia kena join aktiviti JKM, dia kena buat report, ha, kena jadi, check in lah kiranya. Dia kena check in. Supaya orang pasti oh, pastikan dia adalah dekat ya, situ. Jadi dia di, di, dikenakan hukuman ke situ tak ke dalam. Mm -hmm. Jadi selamatlah dia. Nak kata yang dekat sini uh, seperti mana yang saya share tadi, keadaan sekeliling menyebabkan dia jadi macam tu. Kita ni syukur, mm. Alhamdulillah berada di uh, Keluarga yang baik mungkin. Circle-circle mm -hmm, kita circle pun. Circle yang baik. baik. Jadi mereka ni tak ada peluang nak rasa benda tu. Mm -hmm. Jadi dengan adanya projek riben Kuning ni, kita nak bina perspeks, uh, persepsi positif dan juga kita nak ada satu pool yang mana dapat uh, menyelamatkan mereka daripada persepsi ataupun stigma-stigma yang tidak baik ini. Mm -hmm, ha, ha, faham. So itulah faham. cabaran sepanjang kita uh, menjalankan Rabin Kuning ni lah wah mencabar juga ya, sebenarnya uh, mencabar daripada sihak, uh, pihak JBSN jugalah yeah, nak betul. menguatkan lagi semangat-semangat mereka ni yang ada dah dapat belajar masuk yeah. dah dah masuk universiti tapi rasa nak drop balik semua betul. kan itu betul. antara cabaran yang sangat hebat juga kita harap uh, orang luar juga boleh faham uh, antara uh, projek kuning ini yang mana satu projek yang meng, orang kata menghasilkan orang-orang yang InsyaAllah boleh jadi lebih baik. kita tak nak stigma-stigma yang negatif tu okey bila kita tahu ada certain orang keluar daripada projek Ibun Kuning jangan pandang negatif tapi orang kata bawa mereka ke haluan yang lebih baiklah okey. Betul. Baik, terima kasih pada korang. Kita akan tutup dengan harapan JBSN Sekejap aja lagi terus kekal di raga Lebih real. Lebih fresh. dengan segmen baharu. Next up. Buka cerita. Pop culture. My Sukan Corner. bersama tetamu menarik setiap minggu. Hanya di Rakita 107.9. Rakan Muda Present masih lagi bersama dengan Zura untuk segmen Akar Muda. Bersama dengan Zura, Encik Muhammad Akmal bin Mat Ruslan yang merupakan penolong pengarah bahagian pembangunan belia JBSN yang kita bercakap daripada awal jam tadi mengenai projek Reban Kuning ni. Uh, kita nak jugalah uh, Encik Akmal kongsi dengan kita harapan JBSN yang mana dah melalui pelbagai onak dan duri eh, <laughs> uh, untuk projek Reban Kuning ni dan juga mesej yang disampaikan uh, kepada masyarakat keluar sana lah. Baiklah, uh, untuk peserta projek Reben Kuning lah terutamanya Kita doakan dan kita harapkan supaya mereka ni dapat Konsisten dengan kebaikan yang mereka dapat Dan apa segala input, ilmu, pengalaman, kemahiran Yang mereka dapat daripada projek Reben Kuning ni Mereka boleh jadikan bekalan hmm. dan mereka manfaatkan Dalam mereka nak menghadapi kehidupan yang sangat-sangat keras di luar sana So, uh, kita harapkan ni Sebab apa? Sebab mereka ini, mereka ini Uh, seperti belia-belia yang lain mereka ada hak ataupun mereka ada peluang untuk mereka develop diri mereka mereka untuk gilap potensi dan juga bakat mereka dan prospek-prospek dan juga penghuni sekolah Handriguny ni wajar diberikan peluang yang sama kerana hmm. mereka ada talent mereka sendiri mereka ada bakat mereka sendiri seperti yang saya sebut tadi hmm. bagaimana uh, Pelajar atau, ataupun peserta handi geni ni Mereka dapat pingat emas Mereka dapat uh, achieve something So mereka wajar juga diberi peluang yang sama Seperti belia-belia uh, yang lain Cuma belia-belia yang mana adik-adik daripada projek Rebeng Kuning ni Mungkin mereka tersilap, tersilap langkah dan kantoi kan mm -hmm. masuk ke dalam dan sebagainya. Belia-belia yeah. yang lain ni mungkin juga ada yang salah tapi tak kena. Yeah. Jadi nak kata kita wajar beri, berikan peluang yang sama dan kita doakan supaya mereka ini menjadi insan yang berjaya yang dapat menyumbang kepada keluarga mereka sendiri, Very masyarakat dan juga negara. Uh, berkemungkinan juga satu hari nanti daripada mungkin daripada kalangan mereka ni menjadi atlet kita mm -hmm. yang mungkin membawa pingat emas Olimpik kepada negara satu hari mm -hmm. nanti mungkin juga daripada kalangan mereka akan menjadi YB satu hari nanti ha jangan pandang masa silam kita eh ya betul yang lebih memahami golongan marhaen ni mm -hmm. kan dan juga uh, harapan JBSN kepada masyarakat uh, bukan untuk masyarakat kepada diri saya sendiri yeah. kepada Zora dan juga rakan-rakan pendengar dan juga masyarakat adalah supaya kita dapat uh, bina perse persepsi positif uh, kepada prospek belia dan juga penghuni sekolah handi geni ini. Kerana apa? Kerana mereka seperti yang saya sebut tadi, mereka ini ada potensi dan juga uh, bakat yang perlu kita gil gilap. Kerana ini merekalah penerus kepada legasi masa depan negara. Kita tak nak uh, katakanlah mereka ini duduk dalam komuniti, mereka kembali kepada jenayah dan mereka... Uh, membuatkan satu masyarakat tu ataupun komuniti tu uh, terlibat dengan jenayah. Kita mm -hmm. tak nak, kita nak kita dah uh, betulkan mereka, kita dah programkan mereka dan mereka kembali kepada masyarakat sebagai insan yang mampu menyumbang balik kepada masyarakat. Sebagai contohlah Zara, a mm -hmm. uh, kalau kita sebagai muslim ya kan, uh, kalau kita tengok kisah Nabi Adam, mm -hmm. Nabi Adam alaihi dan juga Siti Hawa mm -hmm. yang mana ketika Nabi Adam dengan Siti Hawa ni dekat syurga di uh, ada satu buah yang dia tak boleh makan. Mm -hmm. Nama tu buah kuldi. Mm -hmm. Tapi Nabi Adam ni tersilap. Lalu Allah beri beri kahukuman turunkan Nabi Adam ni ke muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang Allah buat dalam ayat Quran surah Al Araf sebut uh, Allah mengajarkan Nabi Adam macam mana nak bercucuk tanah, macam mana nak hidup dan diberikan peluang dekat bumi. Mm -hmm. Kan? setelah dia setelah dia keluar daripada syurga. Begitu juga dengan adik-adik dan juga prospek-prospek uh, belia dan juga pengundi sekolah tinggi ini mereka mungkin tersilap tetapi siapa kita nak judge dia dan matikan potensi dia Betul. sepatutnya kita ambil ibrah daripada ayat surah al-araf tadi Allah ceritakan Allah dah bagi hukuman dah dekat Nabi Adam ni campak ke bumi tapi Allah didik mereka nasihat mereka macam mana nak survive kat bumi uh -huh. begitu juga dengan kita kita adik-adik uh, ini mereka yang membuat salah dan selesai daripada tahanan mereka sepatutnya kita didik mereka kita guide mereka dan bawa mereka supaya sama-sama dengan kita memberikan sumbangan yang terbaik kepada keluarga masyarakat dan negara. So saya doakan moga adik-adik ni berjaya dan juga masyarakat semua bersama-sama dengan JBSN dan juga kerajaan untuk kita menghulurkan tangan sama-sama kita support projek reben kuning 2024. Baik, Baik insya-Allah. Itu antara perkongsian mengenai projek reben kuning. Kita harap semua masyarakat yang mendengarlah kita juga dapat manfaat dan faham sikit sebanyaklah mengenai projek reben kuning ni. Yang mana mungkin terlepas dengarkan kita sepanjang satu jam dekat radio ni boleh dengarkan kita di YouTube kita.my dan juga jangan lupa untuk follow kita punya TikTok juga dan dapatkan snippet daripada Akar Muda. Terus kekal di Rakyat 107.9.